Relax TV. Kita tahu pernah diturunkan apa yang dinamakan suhuf kepada Nabi Adam. Pernah diturunkan apa yang dinamakan suhuf kepada Nabi Idris alaihi salam. Apa yang dinamakan suhuf kepada Nabi Syis alaihi salam. Apa yang dinamakan suhuf kepada Nabi Ibrahim alaihi salam. Dan pelengkap kepada suhuf-suhuf tersebut, Allah menurunkan 4 buah kitab, iaitu Taurat menerusi Nabi Allah Musa, Zabur menerusi Nabi Allah Daud, Injil menerusi Nabi Allah Isa, dan Al-Quran sebagai pelengkap kepada semua suhuf dan kitab tersebut kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Baik, pada malam ini telusuran awal kita ialah berkenaan dengan kitab Taurat. Dan kita tahu secara pasti Taurat diturunkan kepada Nabi Allah Musa alaihi salam. Hari ini dalam pegangan orang-orang Yahudi, kitab Ibrani ini, Ibrani merujuk kepada orang-orang Yahudi. Kitab Ibrani hari ini dipanggil sebagai Tanakh. Jadi bila kita dah tahu Tanakh ini sebagai foundation dia, Tanakh ini sebagai sumber dan asas, bawah pada Tanakh ada 24 buah kitab yang terdiri daripada 3 komponen. Yang pertama kita sebut tadi Taurat, yang kedua Nevi'im, yang ketiga ialah Ketuvim. Jadi di depan tu ada akronim-akronim penting, macam Taurah dimulakan dengan huruf Ta ataupun Ti. Nevi'im dimulakan dengan huruf Nun ataupun N. Dan yang terakhir Ketuvim berakhir dengan huruf K ataupun Kaf. Jadi Tanun Kaf itulah yang membentuk perkataan Tanakh tu. Jadi istilah Tanakh tu akronim daripada 3 komponen tadi. Baik, bila sebut tentang Taurat, merujuk kepada Taurat Nabi Musa, atau juga disebut Taurat 5, atau juga disebut Pententoch. Dalam tu ada 5 benda penting. Sebab tu dipanggil Taurat 5. Inilah yang kita belajar dalam kitab Bible Perjanjian Lama. Ada The Book of Genesis. Ada The Book of Exodus. Ada The Book of Levi. Ada The Book of Chronicle. Dan ada The Book of Number. Walaupun demikian, kita harus memahami Taurat sebelum ini ditafsirkan oleh ulama-ulama ataupun rabbaini-rabbaini daripada Yahudi selepas pada kewafatan Nabi Musa dan Nabi Harun. Mereka menuturkan secara turun-temurun secara lisan. Jadi lisan itu kita nak dapat di mana? Tak akan dapat kecuali telah disadurkan kepada ulama-ulama yang menjadi murid mereka. Jadi sebab itulah Taurat yang 5 dipanggil undang-undang bertulis ataupun Taurat yang bertulis. Yang mana Taurat lisannya? Yang Taurat lisan, yang inilah yang kita panggil sebagai Talmud. Kalau Yahudi sebut Taurat Shebiktaf, dia merujuk kepada Taurat 5, Taurat Musa. Kalau dia kata Taurat Shebi'alpal, Taurat Shebi'alpal ni merujuk kepada kitab Talmud. Talmud sebenarnya ialah pentafsiran kepada kitab Taurat. Tetapi kita harus memahami latar belakang sejarah. Bagaimana Talmud ini berpunca? Talmud ini terhasil sewaktu adanya Talmud di Palestin ataupun Talmud Baitul Maqdis. Tetapi bila berlaku serangan besar-besaran kerajaan Babylon dulu kepada kerajaan Judah. Kita tahu kerajaan Judah dulu terbahagi kepada 2, walaupun semuanya adalah 12-12 keturunan anak Nabi Yaakob alaihi salam. Ada dahulu kerajaan Israel, ada dahulu kerajaan Yahudi. Yang mana kerajaan Israel didominasi oleh 10 keluarga dan Yahudi didominasi oleh 2 keluarga. Jadi lama akhirnya kerajaan ini tumpas di tangan kerajaan Babylon yang masa itu dikuasai dan dirajai oleh seorang raja yang bernama Bukhtansar. Bukhtansar bahasa Arab, mungkin ramai yang tak pernah dengar, mungkin ramai yang tak kenal. Tapi bila kita buka buku sejarah, dia dinamakan sebagai Nebukadnezar. Akibat serangan inilah
kerajaan Judah ataupun kerajaan Yahudi Israel Raya ni dihancur sehancurnya, dimusnah semusnahnya, dilumat selumatnya. Inilah nasib yang pernah diterima oleh bangsa Yahudi dahulu akibat penyelewengan-penyelewengan dan pengkhianatan-pengkhianatan yang telah mereka lakukan terhadap kitab-kitab Allah, yang telah mereka melakukan terhadap para pemimpin daripada kalangan utusan Nabi-Nabi dan Rasul yang terdahulu. Dan akibat dibawa sebahagian besar 80 orang Rabbaini yang paling alim di kalangan bangsa Yahudi itu ke mana? Ke Babylon. Lalu atas arahan dan saranan daripada Raja Bukhtansor ini, maka muncullah Talmud yang kedua dipanggil Talmud Babylon. Jadi sekarang ni ada dua bentuk Talmud yang mentafsirkan kepada kitab Taurat. Satu Talmud Palestin ataupun Talmud Baitul Maqdis. Yang kedua ialah Talmud Babylon. Tetapi Talmud Babylon berlainan, kerana dia ditafsirkan mengikut cita rasa otak, akal dan minda manusia. Dia sudah banyak jauh daripada pentafsiran sebenar sebagaimana yang didominasi oleh Talmud Palestin ataupun Baitul Maqdis. Okey, itu tentang Taurat. Kita kembali ke tentang Nevi'im. Nevi'im pula terbahagi kepada dua. Ada Nevi'im Roshinim, ada Nevi'im Aharonim. Nevi'im Roshinim merujuk kepada nabi-nabi awal sampai kepada pemerintahan raja-raja. Ada empat kitab di bawah Nevi'im Roshinim. Yang pertama ialah kitab Yosua, ataupun dalam Al-Quran kita sebut Yusha, yang pimpin, yang teman Nabi Musa alaihi salam bawa ikan dalam kerajaan, bawa ikan dalam bakul nak pi cari, nak menuntut ilmu dengan Nabi Khidir. Sebab pemimpin pertama yang bawa masuk Bani Israel ke dalam bumi Kanaan atau Palestin, inilah dia. Selepas mereka menyeberang Laut Merah, macam-macam mehnah, macam-macam ujian, macam-macam tribulasi. Masa tu dua orang adik-beradik ni masih hidup, Nabi Musa dan Nabi Harun. Sampai satu tahap mereka dah sampai pada sempadan nak masuk Kanaan, mereka sampai dah nak masuk Palestin. Tetapi mereka tak berani, mereka takut nak berperang dengan orang-orang Kanaan. Ini kita boleh ikuti dalam surah Baqarah, izhab anta wa rabbuka faqatila inna hahuna qa'idun. Pergilah kamu wahai Musa, ajak Tuhan kamu sekali, bilah berperang. Kami tunggu di sini saja. Lancang tak lancang? Lancang. Akibat kalam dan perkataan inilah Allah tarik balik bumi Palestin menjadi hak milik mereka secara mutlak. Tapi mereka lupakan sejarah ini, nak juga masuk. Akhirnya berlaku pada zaman siapa? Zaman Yusha, selepas kematian Nabi Allah Musa. Yusha masuk. Waktu tu Yusha berperang habis-habisan menentang orang-orang Kanaan. Dia bawa Bani Israel. Akibatnya apa terjadi? Mereka berperang tu dah hampir menang. Peratusan tu kemenangan berada di pihak mereka. Tapi petang tu petang Jumaat. Malam tu pula nak masuk malam Sabtu dah. Petang Jumaat berperang tu nak masuk malam Sabtu, confirm menang, nak menang, nak menang, nak menang. Bimbang satu benda. Sebab di sisi orang-orang Yahudi, Sabtu adalah hari Sabat. Hari yang perlu dimuliakan dan tak boleh sama sekali menumpahkan darah. Jadi atas dasar inilah doa daripada Nabi Allah Yusha. Kita tengok keajaiban yang Allah tunjuk, matahari terhenti pada tempat dia, masa tak berjalan. Inilah sejarah dia, matahari itu berhenti, jadi macam stop masa, perang-perang-perang sampai menang. Jadi sebab dialah manusia pertama, raja pertama, nabi pertama yang bawa masuk orang Yahudi ke bumi Kanaan ataupun Israel, maka cerita yang pertama dalam Nevi'im Roshinim itu dimulakan dengan kitab Yosua. Lepas tu barulah kitab para-para hakim. Lepas Yosua meninggal, ada tiga lagi pemimpin. Lepas tu naik para hakim, 12 hakim. 12 hakim ni diambil daripada 12 keturunan Nabi Allah Yaakob lah. Kan anak Nabi Allah Yaakob ada 12 orang. Setiap daripada kabilah tu kena sediakan seorang hakim. Hani hakim seorang, hani hakim seorang. Jadi bila ada 12 keturunan, hakim tu ada 12 orang. Ni zaman pemerintahan para hakim.
Habila hakim-hakim ni banyak dah melakukan penganiayaan dan kezaliman, maka Bani Israel ni mengadu kepada siapa? Mengadu kepada seorang Nabi yang hidup selepas pemerintahan para hakim, iaitu Nabi Samuel. Nah, dengar tak Nabi Samuel? Ha, dia ada kitab nombor 3 tu, kitab Samuel. Jadi Nabi Samuel ni ada peranan penting untuk cari raja yang keseterusnya. Sebab di tangan dia ada tongkat Nabi Musa, warisan daripada keluarga. Tongkat Nabi Musa tu duduk dengan dia, duduk dengan Nabi Samuel. Satu lagi ialah terampet orang Yahudi. Dia ada simpan tongkat Nabi Musa, satu lagi tanduk yang lekat-lekat tu, dalam tu diisikan minyak. Nak dikisahkan ialah, masa tu ada seorang pemuda yang tengah cari kambing dia yang hilang. Lalu dia lalu kawasan depan rumah Nabi Samuel. Jadi dia tanya Nabi Samuel, ada nampak tak gembalaan aku? Ada nampak tak ternakan aku? Tiba-tiba waktu lelaki tu ada di hadapan rumah Nabi Samuel, dia tengok minyak yang di dalam tanduk tu mula menggelegak dengan sendirinya. Sebab pesanan daripada nenek moyang sebelum ni nak cari pemimpin yang seterusnya, kalau lelaki tu masuk dalam rumah atau mendekati kawasan ni, minyak dalam tanduk tu akan menggelegak. Dan satu lagi, kena ukur tongkat Nabi Musa dengan ketinggian lelaki tadi, dia akan sama. Dia pi ambil tongkat, ukur dengan orang ni, sama padan. Inilah orang yang dimaksudkan. Siapa lelaki tu? Ingat dalam Quran, hujung-hujung surah Baqarah, ada peperangan berlangsung antara dua nama, Talut dan Jalut. Lelaki tadi, pemuda tadi, figure tadi, personaliti tadi, Talut. Jadi Talut diangkat jadi pemimpin, jadi raja Bani Israel. Masa tu nak lawan Jalut dengan tentera-tentera Goliath dia. Nabi Daud lah jadi komander perang Talut. Dan dialah yang berjaya bunuh Jalut. Jadi itu kitab yang ketiga. Yang keempat ialah kitab Raja-Raja. Ha, raja-raja tu termasuklah Daud, lepas Daud Sulaiman, lepas tu anak dia Rohbaam, Yarbaam, sampai raja-raja terakhir, kerajaan Judah dan kerajaan Israel Raya. Tu Nevi'im Roshinim. Kalau kita tengok Nevi'im yang kedua, Aharonim, dia lebih kepada kisah yang pertama ialah Nabi-Nabi juga. Yang pertama ialah Nabi Yesaya. Kitab yang kedua, Nabi Yeremia. Yang ketiga, Nabi Yehezkiel. Yang keempat, dia panggil Tre Asar. Tre Asar ni ialah kitab Nabi-Nabi kecil yang 12. Siapa dia? Yang pertama, Nabi Hosea. Yang kedua, Nabi Yul. Yang ketiga, Nabi Amos. Yang keempat, Nabi Obadiah. Yang kelima, Nabi Nahum. Yang keenam, Nabi Mikha. Yang ketujuh, Nabi Yunus. Yunus kita ada dalam Quran. Tapi dalam Taurat disenaraikan sebagai Nabi yang kecil, Yunus. Yang ketujuh, yang kelapan, Nabi Habakuk. Yang kesembilan, Nabi Zefanya. Yang kesepuluh, Nabi apa? Hajai. Yang kesebelas, Nabi Zakaria. Zakaria bapa kepada Nabi Yahya. Juga disenaraikan Nabi yang kecil. Yang terakhir ialah Malakhi. Ni 12 Nabi-Nabi kecil. Tapi dalam dua Nabi kecil tadi, dia dianggap besar dan wajib dipercayai dan diimani dalam wahyu Quran, Yunus dengan Nabi Zakaria. Kalau Ketuvim ni, cerita-cerita hak dalam tu lah, dalam bentuk sejarah. Banyak, antaranya Samson and Delilah. Nabi Samson kan? Nabi Samson dah dengar tak? Hak kuat, hak gagah tu. Kalau potong rambut dia tu baru dia jadi lemah. Samson and Delilah. Baik. Teras kepada kitab mereka ini ialah Taurat, ialah Nevi'im, ialah Ketuvim. Tapi pasal apa mereka boleh menyimpang jauh? Mereka boleh mengambil jalan yang salah dan sampai hari ini Yahudi-Yahudi yang dianggap sebagai Zionis ini dianggap sebagai yang paling tegar menentang Allah Subhanahu Wa Taala dan nak menghancurkan manusia secara keseluruhan dengan bersekongkol iblis, syaitan dan dajjal. Why? Kalau kita tengok pada awal-awal sejarah Bani Israel ni, kita sudah rasa pelik yang amat. Pasal apa? Mereka mengaku beriman di belakang Nabi Musa, Nabi Harun, dua orang Nabi dengan mereka. Bila selepas berlaku penyeberangan Laut Merah, Nabi Musa dipanggil oleh Allah bermunajat di atas Bukit Tur Sina. Berapa hari? 40 hari. Lambat sikit turun, apa berlaku? Siapa buat hal? Musa buat hal.
Ingat, Musa zaman tu ada dua orang. Nabi Musa, Musa bin Imran bin Qahat bin Azir bin Lewi bin Yaqub. Yang ni Musa bin Zafar. Musa bin Zafar itulah dikenali sebagai Musa As-Samiri. Jadi dialah buat apa? Buat patung. Patung apa? Patung lembu. Dan lembu ni dibuat daripada emas. Dan lembu ni boleh bercakap. Jadi bagaimana orang-orang Yahudi Bani Israel yang duduk belakang Nabi Musa boleh terpengaruh dengan dakwah dan penipuan Samiri? Kita Nabi dah lama tinggalkan kita. Nabi dah lama wafat 1400 tahun lebih. Kalau hari ni orang buat kita, depan kita lembu suruh sembah, senang ke payah nak sembah? Payah. Hak Nabi tinggal jauh. Ni Nabi hidup sekali, sembah lembu ni boleh sembah. Pasal apa terlampau muda? Nabi hidup lagi ni, tinggal 40 hari saja. Sebab waktu berada di bumi Mesir. Pasal apa? Sebab di Mesir masa tu dah berlaku apa yang berlaku di Babylon. Babylon dulu, Babylon tu Namrus. Namrus ni, nama betul dia apa? Namrus lah. Bin Kanan, bin Kush, bin Sam, bin Nuh. Dia tu cicit nombor 5 Nabi Nuh baru. Zaman Namrus, kita tahu. Namrus pakar dalam bidang astronomi. Namrus pakar bidang astrologi. Lalu dia menubuhkan ilmu palmistry. Hak 12 tu. Cancer, Gemini, Leo, Sagittarius, Capricorn tu. Ha, tu bukan zaman ni, Namrus lagi. Begitu juga sistem seksagasimal tu. Yang berteraskan nombor asas 660. 60 saat sama dengan 1 minit, zaman Namrus lagi. 60 minit sama dengan 1 jam, zaman Namrus. 360 darjah simetri, hari kita nak melukis plan, nak buat peta. Zaman Namrus, sebab Namrus cukup cekat dalam architecture. Architecture ni lah di kemudian hari dikenali sebagai para-para stonemason. Stonemason bergabung dengan architecture lalu membentuklah apa yang dikatakan sebagai Freemason yang dirasmikan dan disahkan pada awal abad ke-18. Tapi zaman Namrus, dia suruh rakyat-rakyat dia sembah apa? Sembah matahari. Sembah dewa-dewa. Banyak dewa zaman Namrus. Dialah pencipta awal kuil Mardut. Dialah zaman Babylon juga buat taman tergantung. Kota Nineveh di Assyria Empire tu zaman Namrus juga dibina. Itulah kehebatan Namrus. Tapi yang jadi masalah di kemudian hari, bila kesombongan berlaku, congkak berlaku, takabur berlaku, dia mengaku jadi Tuhan. Dan paling level pun dia manusia yang menjadi pengantara jambatan dan perhubungan antara manusia dengan Tuhan. Dan watak ini dibawa sampailah kes Nabi Isa. Sebab watak yang akan keluar tu watak seorang manusia yang boleh jadi penghubung antara manusia dengan Tuhan, dan key dia ialah syurga. Tanpa orang ni tak dapat syurga. Zaman Namrus dia dah mula. Tanpa aku kamu tak akan dapat syurga. Jadi akulah Tuhan, dalam masa yang sama akulah yang menghubungkan antara kamu dengan Tuhan. Jadi hiduplah Namrus zaman dia. Isteri dia siapa? Isteri Namrus siapa? Semiramis. Isteri dia tu mak dia. Namrus kahwin dengan mak sendiri. Namrus kahwin dengan ibu sendiri. Dialah anak, dialah suami kepada Semiramis. Tapi lepas Namrus meninggal, Semiramis tengok apa? Di taman dia, di kebun dia tu ada satu dahan pokok zaitun. Yang dah reput, yang dah mati, tiba-tiba keluar satu tunas kecil, tunas baru. Pohon tu dah mati, dahan tu dah mati, ranting tu dah mati, tapi tiba-tiba keluar tunas. Lalu dia dapat idea, dia mengandung. Dia mengandung, tapi tak ada bapa, tak ada suami. Seolah-olah mengandung sendiri, mengandung magic. Lalu keluarlah seorang anak. Anak tu, Ninus pun orang panggil, Tammuz pun orang panggil. Tammuzi satu lagi. Ninus pun dia, Tammuz pun dia, Tammuzi pun dia. Jadi bagi Semiramis, dia menganggap Tammuzi itu adalah reincarnation, pengembalian semula Namrus ke dunia. Hakikatnya anak ni nama Tammuz, tapi roh duduk dalam tu roh Namrus. Sebab itulah sebelum anak ni lahir, pokok zaitun hak tumbuh tadi itu dijadikan sebagai clue dan perlambangan. Kemudian dia letak satu pohon yang dipanggil pohon evergreen. Kemudian setiap kali 25 Disember,
Bangun pagi esok penuh dengan hadiah di pohon evergreen ni. Roh Namrus mari sangkut hadiah pada pohon evergreen. 25 Disember tu tarikh lahir Namrus. Lepas tu keluarlah dipanggil keluarga Tuhan. Namrus, Semiramis dan Tammuz tadi. Trinity bermula di sini lagi. Ada Tuhan Bapa, ada perempuan, ada anak. Dan hari ini Semiramis ada di mana-mana. Nak tengok Semiramis? New York. Statue of Liberty. Tahu tak obor tu? Obor tu obor. Hujung obor tu ada apa? Ada api. Api itulah menggambarkan roh Namrus yang masih tetap hidup sampai hari ini. Sebab dulu dia memerintah Babylon lama dan hari ini Babylon baru adalah Amerika. Sebab tu sistem Sexagesimal, sistem nombor 660 tu ditukar kepada sistem 1. Tengok pada kod duit $1 MDCCLXXVI tu. Faham ke tak tu? Hatulah perlambangan pertukaran Sexagesimal ke Centesimal itulah. Tahun tu kod tu keluar nombor 1776. 1776 ialah tahun Amerika Merdeka. Illuminati pun 1 hari bulan Mei 1776. Nasib baik Illuminati tubuh 1 bulan Mei. Kita dapat juga cuti tak? Ha, tahu dah untuk siapa anda bekerja sekarang. 1 Mei juga terkait dengan ritual Beltan. Pernah dengar ritual Beltan ni? May Day. Pernah dengar? May Day. Hari Mei, bukan kumpulan Mei. May Day, ritual Beltan. Dia ritual Beltan ni, dia ambil dari Talmud, Tammuz tu juga. Tammuz, Tam tu sempurna. Mus tu membakar, pembakaran yang sempurna. Tammuz dalam upacara ritual Beltan ni dipanggil sebagai Moloch. M-O-L-O-C-H. Mereka ni nak buat apa? Ada ritual Mede ni, ritual Beltan. Mede ni orang-orang druid di Inggeris dulu. Dia ambil anak-anak yang kecil, dia anyam patung yang besar. Patung ni patung anyaman. Dia letak anak-anak 2-3 orang, dia bakar patung tadi. Ni upacara untuk dipersembahkan kepada siapa? Kepada iblis dan setan. Pembakaran hidup-hidup. Dan hari ini ritual ni masih berlaku. Bukan rakyat biasa, bahkan orang-orang hak tahap besar, anak bertanding jawatan dalam Presiden Amerika pun terlibat dalam upacara ritual satanik di Bohemian Grove. Pernah dengar tak Bohemian Grove, lambang buruh hantu? Buruh hantu hak duk sengit, macam lambang kelab bola sepak Sheffield Wednesday tu. Jadi inilah asas-asas untuk kita kaitkan. Untuk kita kait bermula di sini. Kemudian ritual-ritual ini dibawa ke mana? Lepas kerajaan Babylon jatuh, golongan-golongan bangsawan dan elit istana daripada Babylon pergi ke Mesir. Dia bawa dah ritual-ritual mereka ni. Hak sembah setan, sembah iblis ni masuk dalam istana bergabung dengan golongan elit Fir'aun. Kita tahu zaman Fir'aun zaman apa? Zaman ahli sihir. Zaman sihir kuat. Oh, eloklah zaman sembah setan gabung dengan geng ahli sihir. Maka di sinilah dikatakan permulaan pembukuan satu ilmu yang dipanggil ritual kabbalah. Kabbalah inilah yang sedang masuk sinonim dengan naiknya agama Yahudi. Tu jadi tak pelik langsung kalau kita tengok sejarah tadi bagaimana mereka boleh sembah ni mudah. Sebenarnya mereka dah lama ni, imam-imam Bani Israel, pemimpin Bani Israel dah terikut-ikut dengan ritual okultisme kabbalah. Gabungan ilmu sihir dan penyembahan secara gelap iblis dan setan yang dibawa daripada Babylon masuk dalam bangsawan elit dalam istana Fir'aun. Dan kita tengok zaman Fir'aun bermula lagi Trinity, iaitu Tuhan Ra, the one-eyed sun god. Kemudian timbullah Trinity dia, iaitu Isis, Osiris dan Horus. Tuhan bapa, Tuhan ibu, Tuhan anak. Horus tu gambar kepala burung. Kepala burung helang. Dan kepala ni selalu ada dalam logo World Cup Piala Dunia. Perhati betul-betul. Piala Dunia hak 94 ke atas, perhatilah. Tak akan ketinggalan kepala dongga ni. Lepas tu penyembahan Tuhan dewa-dewa banyak di Mesir. Bukan setakat Ra, bukan setakat Isis, Osiris, Horus. Kita ada dewa Thor. Kita ada dewa Emtah. Kita ada dewa Anubis.
Kita ada dewa Hathor. Hathor itulah dewa lembu sebenarnya. Bukan kata Samiri itu baru buat. Hathor dewa lembu dah lama disembah di bumi Mesir. Orang-orang ni pernah minta dengan Nabi Musa supaya dibuat satu patung untuk sembah dia. Ada dah perkataan lagu ni pada Nabi Musa. Suruh buat patung, suruh sembah, nak nampak juga Tuhan. Sebab itulah ritual Kabbalah. Nombor satu kitab mereka ialah Zohar. Yang menceritakan tentang sifat-sifat dan bentuk zat Tuhan. Kabbalah dah mula awal lagi tentang sifat dan bentuk Tuhan dalam kitab mereka, buku mereka yang nama Zohar. Dalam Kabbalah juga, kalau bab syariat, bab agama, mereka ada satu kitab lain yang dinama Sidur. Kalau bab hal-hal perayaan dan keagamaan dipanggil kitab Makhzur. Kabbalah inilah yang paling bahaya. Inilah meresap masuk sama naik dengan agama Yahudi. Sebenarnya geng-geng ni walaupun tak lagi dinamakan Freemason, zaman tu yang suruh bakar Nabi Ibrahim siapa? Namrud sendiri ke geng-geng gelap ni? Geng-geng gelap ni lah yang duk cucuk Namrud suruh bakar Nabi Ibrahim. Geng-geng ni jugalah yang cucuk Raja Herodes dulu supaya bunuh Nabi Isa. Sebab ajaran dan inti Kabbalah, raja akhir zaman yang mereka tunggu ialah siapa? Dajjal. Bila Dajjal, manusia yang akan menghalang Dajjal perlu dibunuh, perlu dicantas lebih awal. Siapa akan halang Dajjal? Siapa akan bunuh Dajjal? Nabi Isa nak bunuh Dajjal, kena bunuh awal-awal lagi dia. Mereka dah ada perancangan yang paling tersusun, paling strategik. Mereka bunuh awal-awal Nabi Isa, konon-kononnya lah. Sebab Nabi Isa inilah the true Messiah. Pada sangkaan mereka dan orang-orang Yahudi yang menganut Kabbalah Freemason hari ini, di sisi mereka Nabi Isa dah tamat riwayat dia. Cuma yang percaya Nabi Isa akan turun, Islam dengan Kristian. Walaupun kita masih berselisih. Bagi kita orang Islam, Nabi Isa diangkat oleh Allah dan akan turun pada waktu yang ditakdirkan Allah. Orang Kristian pun Nabi Isa diangkat. Tapi sebelum diangkat, kena salib dulu. Mati dulu. Kena salib, duduk 3 hari. Kemudian tanam, pergi buka kubur dia, tak ada dah dia. Dia keluar dah, kemudian dia baru naik. Naik sama naik dah. Kita naik tanpa kematian. Ani naik kena salib dulu, mati 3 hari baru naik. Ingat tak kisah Tammuz? Tammuz juga mati di salib. Makam di dalam gua, tutup dengan batu. Tiba-tiba batu tergolek gede-gede-gede-gede, terbuka pintu gua. Kebetulan hari tu hari ketiga. Tengok-tengok mayat dah tak ada. Jadi cerita ni cerita kebetulan ke cerita lama diulang balik? Cerita lama diulang balik. Dia mati malam Jumaat, Sabtu, Ahad. Ahad naik, sengaja cari hari Ahad naik untuk jadikan hari Ahad sebagai hari keutamaan. Sunday, sebenarnya hari matahari. Siapa matahari? Matahari ni orang yang cerah, orang yang terang. Nama lain dia The Lucifer. Siapa Lucifer? Lucifer tu setan. Pernah tengok filem Lucy? Lucy nama macam orang perempuan. Lucy pun kita boleh baca dah. Last kali Lucy ada di mana-mana. Itulah pencerahan dia melalui lambang matahari. Sebab itulah di gereja-gereja, bila gambar Nabi Isa pun, belakang tu seolah-olah ada macam benda cerah. Di belakang Maryam pun ada benda cerah. Di belakang Imam 12 pun ada juga. Jadi sembah siapa sebenarnya? Sembah Tuhan matahari. Hari apa? Hari Ahad. Kita cuti hari apa? Lebih kurang tak ada. Kalau nak kira lah, gambaran ahli sejarah bagi ritual hak sebenar berlaku ni, dalam bentuk pembinaan tempat-tempat ritual berlaku pada zaman Nabi Sulaiman. Zaman ahli-ahli sihir, ahli-ahli tenung, magician-magician zaman tu. Jadi Nabi Sulaiman alaihissalam buat satu akta, dia tangkap semua ahli-ahli sihir, semua orang-orang magic, semua yang black-black witch ni. Kemudian kitab-kitab amalan-amalan itu dirampas. Bila dirampas, dia letak di mana? Di bawah kuil Sulaiman. Inilah dipanggil Haikal-Haikal Sulaiman oleh orang-orang Yahudi. Sekarang hari ni bila kita tengok di mana betul-betul letak Haikal Sulaiman. Haikal Sulaiman lah ni, tempat dia hak betul-betul dekat dengan kubah sakrah tu. Dikatakan di situlah adanya kuil Sulaiman dulu. Wallahu alam lah hak sebenar. Itulah dakwaan mereka. Sebab hari ni tiap-tiap hari mereka duk korek, duk gali, duk buat terowong bawah Masjidil Aqsa tu. Tapi sebenarnya tujuan dia nak meruntuhkan tapak yang lama ni, nak bangunkan Haikal Sulaiman buat kali yang kedua. Untuk menunggu raja akhir zaman mereka memerintah dunia daripada bumi Israel, iaitu Dajjal. Sekarang bibit-bibit bunga api tu sudah ada. Sudah ada dah. Mereka mula nak mengalihkan pusat pemerintahan mereka ke arah bumi Israel. Nampak tak? Asas-asas dia nak bina, buka dalam Bible, King and the Chronicles. King and the Chronicles tu ada watak cerita Nabi Sulaiman. Ada watak Raja Hiram, Raja Tyre.
yang supply barang-barang untuk buat Haikal Sulaiman dulu, terutama kayu kayan. Lepas tu Adoniram. Adoniram ni juga watak penting yang berhubung kait dengan Haikal Sulaiman dan pengasas Freemason. Bukan pengasas abad ke-18, asas-asas ritual haduk buat zaman kuil Sulaiman tu ada keterlibatan dengan nama Adoniram ni. Baik, kembali kalau kita tengok, permulaannya nak jadi asas ni ialah bermula pada Knight Templar. Tahu Knight Templar? Bermula perang salib tu, siapa pengasas perang salib? King dia, raja dia, pengasas dia ialah seorang pedri yang dipanggil Paus Urban atau Paus Urbanus II. Dialah mencadangkan perang salib ni. Jadi perang salib ni sebenarnya tak ada dah cintakan kedamaian. Tapi dia lebih kepada materialisme. Sebab zaman tu ialah zaman Eropah, zaman Dark Age. Apa Dark Age? Zaman kegelap. Zaman kegelapan. Tapi dia duk tengok kekayaan, kemewahan, kemakmuran. Belah mana? Belah timur kan? Di belah timur. Jadi mereka datang nak jajah, nak rebut balik hasil mahsul tadi. Dan yang penting nak dapatkan bumi. Bumi Palestin yang di dalamnya ada Jerusalem, iaitu Haikal Sulaiman. Jadi dia mengetuai satu konsili ataupun panggil persidangan Clermont. Ha, jadi bermulalah tahun tu tahun 1095. Jadi sepanjang perjalanan ni nak sampai 1095 sampai 1099 baru sampai Jerusalem. 4 tahun tengah jalan ni mereka banyak bantai orang-orang Islam. Mereka bunuh juga sebahagian besar orang-orang Yahudi. Bila ini berlaku, 1099 baru sampai Jerusalem. Kepung pula 5 minggu. Akhirnya minggu yang kelima mereka berjaya pecah masuk. Dan inilah berlaku peristiwa paling sadis, paling menyayat hati dalam sejarah. 2 hari saja mereka jarah, 2 hari saja mereka rata, hampir 40 ribu Muslim mati terkorban. Juga sekali dengan manusia-manusia bangsa Turki dan Saraken. Mereka rampas Jerusalem dan mereka melakukan kezaliman dan penganiayaan ini. Sampailah 20 tahun kemudian, pada tahun 1118, 2 ksatria daripada Perancis, Hugh de Payens dengan Godfrey de Saint-Omer, menubuhkan Knight Templar secara betul-betul dianggotai oleh 9 yang lain. Nah, mereka ni asalnya, Knight Templar ni ialah tentera-tentera miskin yang percayakan Jesus Christ dan Kuil Sulaiman. Tapi akhirnya sebab material tadi mereka jadi kaya. Mereka buat apa? Mereka kau untung melalui peziarah-peziarah Kristian yang datang daripada Eropah yang nak melawat bumi Palestin, terutama nak pergi dekat Kuil ataupun Haikal Sulaiman tadi. Jadi bila tanah ni mereka dah jarah, orang-orang Eropah boleh datang sesuka hati. Jadi peziarah-peziarah Kristian, terutama yang datang nak ziarah tempat ni, mereka buat satu sistem yang dipanggil credit and check. Hampir-hampir nak menyamai sistem perbankan sekarang. Dia start di sini dah. Kemudian mereka menjalankan urus niaga yang dikatakan pada awal abad-abad tu dikatakan kapitalis dah bermula dengan perniagaan berbasiskan bunga ataupun riba. Mereka jadi kaya serta-merta. Sebab yang dulu mereka bawa topeng iman Kristian. Bawa simbol-simbol Kristian berupa-rupa salib dan krusit. Tetapi dalam hati mereka nak dapatkan keduniaan, kemewahan. Jadi akhirnya, secara ringkas, 1187, seorang pahlawan Islam datang ke sini bertempur dalam Perang Hittin. Siapa? Salahuddin Al-Ayubi. 1187, perang, menang kita. Bila menang kita, mereka balik semula. Mereka balik, mereka pi kawasan Eropah. Hak ni pula jadi pening. Raja-raja Eropah nak menangani politik mereka. Mereka pula dah serang-serang gereja. Mereka dah serang pedri-pedri. Mereka dah serang kependetaan. Sebab mereka duduk di Jerusalem, mereka jumpa satu benda. Hak bawah kuil Sulaiman, hak zaman Nabi Sulaiman tu, buku-buku sihir. Hak ni lah digambarkan harta dalam filem National Treasure, lakonan Nicholas Cage tu kan. Mereka dah bawa balik kitab-kitab sihir ni. Hak teras dia aliran kabalah tadilah. Bentuk-bentuk ritual, okel dan penyembahan bagaimana nak berhubung dengan iblis, syaitan dan dajjal. Jadi akhirnya, kerenah-kerenah mereka ni dapat dihidu oleh raja-raja di Eropah. Akhirnya atas campur tangan orang-orang terpenting, 1307, Raja Perancis Philippe de Bel mengumumkan penangkapan anggota-anggota Knight Templar ni. Gabung pula dengan Paus Clement. Pedri masuk serta, gereja masuk serta menyokong Raja Perancis tadi, maka ditangkaplah. Lebih kurang selang 7 tahun kemudian, 1314, Grand Master dia iaitu Jacques de Molay. Jacques de Molay ni dihukum. Lalu dia mati. Kemudian geng-geng hak lain ditangkap tu dibicarakan. Tapi walaupun demikian, hakikatnya ada mereka yang berjaya lolos dan lari. Mereka cari satu-satunya negara di bumi Eropah yang tidak percaya kepada gereja Katolik pada abad tu. Siapa? Negara mana?
Scotland. Mereka pergi ke Scotland, minta perlindungan. Siapa Raja Scotland masa tu? Robert de Bruce. Robert de Bruce lah lindungi mereka. Akhirnya mereka bergabung dengan siapa? Ha, di sinilah start mereka nak bergabung dengan geng-geng hak datang daripada banjaran Kaukasia, banjaran Eurasia. Hak keluar daripada tembok-tembok Zulkarnain. Hak keluar daripada tembok-tembok Zulkarnain dah keluar, mereka naik ke arah utara. Kemudian mereka jadi orang-orang Viking. Lalu lama kelamaan mereka tukar sejarah di sini. Asal mereka bangsa lain, asal mereka Normandi dengan Celtic, tapi kemudian mereka tukar sejarah, mereka katakan mereka sebagai berbangsa Anglo-Saxon. Nah, mereka jadilah tukang-tukang batu, tukang-tukang pembina, bergabung pula dengan geng hak lari tadi, lalu terbentuklah Lodge Freemason yang pertama di dunia, Scottish Rite. Nah, inilah secara rasmi barulah dikatakan Freemason benar-benar wujud. Tapi benda hak bawa tu, hak zaman Namrus lagi, isi kabbalah dia. Sebab tu, siapa yang jadi ahli Freemason, kalau setakat naik pangkat, dia boleh ditabalkan di mana-mana lodge seluruh dunia. Tapi bila dia dah masuk 33 degree, 33 tahap degree, dia perlu ditabalkan di Scotland. Zaman Scottish Rite tu kita perlu faham. Tu zaman dia nak zaman penyatuan England tu. Zaman kalau kita tengok filem Braveheart, tahu tak filem Braveheart? Lepas itulah lodge-lodge ni berkembang. Ada di Amerika, ada tu situ, ada sini. Bergabung pula dengan Illuminati. Illuminati ni kat 13 keluarga tu lah. Keluarga Astor, keluarga Bundy, keluarga Colin, keluarga Freeman. Gabung pula dengan Merovingian. Keluarga-keluarga diraja. Lah ni yang jadi teras paksi dan ketua kepada Merovingian dan 13 keluarga Illuminati siapa? Ratu Elizabeth. Lepas tu bergabung pula dengan hak lain. Ada CFR. Ada Literary Commission, ada School and Bond, macam-macam nama lagi lah. Ada apa nak letak, hak kecil-kecil tu, hak division-division dia. Tapi hak teras, ada pada Freemason, ada pada Illumination. Yang pasti kita nak suruh faham, benda ni lama dah. Agenda ni nak dibawa oleh siapa? Oleh Namrus lagi. Dulu dia dah nak buat OWG, One World Government. Dan hari ini dia buat dalam bentuk baru NWO, New World Order. Sebab apa mereka nak ratah sangat Baghdad? Masa apa nak serang sangat Iraq? Mungkin kata bab peluru berpandu, mungkin kata bab peluru tu, mungkin kata bab minyak, mungkin kata bab tu. Tapi ingat, ini bumi siapa? Ini bumi nenek moyang dia dulu. Tamadun Babylon ada di sini. Dan hari ini mereka menggunakan sistem-sistem nak menghancurkan setiap agama, menghilangkan hubungan antara manusia dengan Tuhan dia. Sedar ke tak sedar? Faham ke tak faham, perasan ke tak perasan, hari-hari kita sedang dikikis sekarang. Bagaimana bentuk dia? 8F. Nombor 1, faith. Dari sudut akidah, ringkas-ringkas. Lepas faith, dia akan dari sudut financing. Hak bank, hak riba, hak apa tu, dari sudut keuangan. Yang ketiga, food. Makanan. Dia akan masuk melalui makanan. Hak syubhah pun ada, hak tak halal pun ada, hak haram pun ada. Jadi kita duk makan, kita duk sumbat dalam perut kita, kadang-kadang kita tak perasan tu tak halal, itu haram, hak ni syubhah, hak ni tak ketahuan. Yang keempat, biasa orang perempuan pakai lawai-lawai, pakai baju fashion. Fashion dia akan keluar macam-macam, kita pun pakailah juga macam-macam, tak kira fashion apa. Antara lain ialah filem. Filem macam-macam, mereka serat, mereka punya benda-benda di bawah pengaruh minda bawah sedar. Kemudian ada fiction. Fiction ni dia nak bawa cerita alien lah, UFO. Dia nak start dah, maksudnya ada makhluk angkasa, ada alien hak boleh berhubung dengan manusia. Dan ada kabar alien ni nak serang dunia. Hakikatnya UFO tu siapa? UFO tu teknologi manusia, tu teknologi Jerman selepas Perang Dunia Kedua. Manusia tu manusialah, campuran dengan makhluk-makhluk halus tu lah, jin ke iblis ke setan ke. Dia boleh buat. Setakat nak merupa tu iblis boleh buat. Hang merupa sat jadi muka lagu ni, perak-perak tangkap gambar. Hakikatnya lama dah jin iblis ni. Dia masuk dari sudut fiction. Lepas tu dia masuk dari sudut kadang-kadang freedom, kebebasan. Dia marilah kot celah perempuan pula. Kebebasan, nak hak wanita. Wanita mesti sama dengan lelaki. Hak kami mesti disamaratakan. Lepas tu keluar pula LGBT. Tahu LGBT? Apa dia alas sekali? Fandom. Budaya mengidolakan. Dulu mereka sembah berhala. Dia nak suruh orang Islam sembah berhala, sembah patung, tak boleh dah. Last kali mereka cipta idola dalam bentuk ahli sukan ke, ahli muzik ke, orang-orang kenamaan, kita pun jadikan idola. Jadi masuk bilik anak kita, tengok di dinding, oh,
Lionel Messi. Tengok di dinding, Lady Gaga. Tengok di dinding, Britney Spears. Tengok di dinding, tak ada seorang abuk pun hak Islam. Itu budaya fandom. Tak sembah tapi jadikan mereka tu idola. Penyanyi tu, ahli sukan ni, hak orang, hak kita, hak budak-budak duk minat lah ni. Inilah budaya fandom. Setakat malam ni, saya nak bagi yang base, saya nak bagi yang asas, saya nak bagi yang dasar. Nak suruh nampak dulu. Bagaimana bentuk, tata cara, pergerakan, agenda dan susunan. Susunan ni sebenarnya dah ada dalam Book and Chronicle. Nama-nama tadi tu mereka dah menggerakkan cara susunan piramid mereka. Atas tu siapa, yang kedua siapa, yang ketiga ke siapa, yang bawah sekali golongan slave. Slave tu siapa? Tak mau mengaku pun kena terima hakikat, hamba tu ialah kita lah. Hak duk terima kemewahan, hak duk terima untung, hak duk terima duit hari-hari, golongan atas tu. Golongan elit. Golongan tu lah duk perah kita, duk zalim kita. Kita nak suruh kenal Freemason tu bukan apa. Sebab kumpulan ni lah yang digelar kumpulan elit sekarang. Hadut tengah pegang dunia ni masih lagi keturunan yang sama. Keturunan siapa mereka ni? Rothschild, susu galur dia, nasab dia, salah silah dia. Sampai pada siapa? Namrud. Hak baki lagi? Fir'aun. Golongan yang sama, kumpulan yang sama yang masih memerintah dunia dulu sampai sekarang. Fir'aun dah mati. Tapi kefir'aunan tak pernah mati lagi. Namrud dah mati, kenamruzan pun tak pernah mati lagi. Kefir'aunan dan kenamruzan masih lagi memerintah dunia sampai hari ini.